yodinaade nuti nuti yoo humna isaanii kana cabsine miira isaanii kana laamsheessine biyya keenya bilisa baasuu baanne abbuma keenya nu galchitu ayyuu keenya Ulan negara Malaysia, ulan negara, ulan bumi dan negara bumi ulan, ada lain tuan. Ulan dan negara kami itu tuh wajar lagi, imam wajar lagi. Kira ikut jitu mana saya demani, walau ada kawan muda yang negara ini sabar lagi, kalau dia tidak sah muka masa gigi rani, Aka iman nama tu tak wali ini, aka allah tu wali dirame yo kacang tade, dia yang pasti sari. Yo tak sana intan tade. Toko kote tu punya, nuti samamne, nuti dune, dachi orang mau terati, dachi orang yang terati. Orang pun asyik, orang pun zamannya, orang pun syarat yang dia menjual, dia tu mana nak menjual. Jalan di kamp, irrelevan kesan mana kamu sebab semua orang wajib bertanya sendiri. Bukti ni boleh tak? Bekun sangat tak? Kebetul tak? Bekun si ada orang boleh intan, walau, kebetul ni ada orang boleh intan, balas. Anak yang lewat asyik bersumpah orang wajib berfaham tak? Kiri kiri delegat kan? Lepas tu orang berapa tu? Bekom sambra da bachu, gor sambra da bachu, yo kana abda kara raja lagi pun, hendu berbicara di sini ya, hendu kalau tuan negara negara.